i'm sorry Salam sejahtera anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020. 2020. Bersama dengan kami, saya Akmal Nazri. Dan saya, Sisi Iman. Aha, Akmal, hari yes, ini oh, tak sabarnya nak belajar. Tak sabarnya, tak sabarnya, tak sabarnya. Wow, <laughs> nampak memang tak sabar ya. Dan saya pasti cikgu yang nak mengajar anda semua pun memang tak sabar. Mm -hmm. Tapi kita nak beritahu kepada anda semua. Beliau ini bukan calang-calang punya guru lah. Aha, ha. Dan... Tapi sebelum tu Akmal, yes, ha, saya. kita nak ingatkan kepada anda semua tentang mm -hmm. SOP happy ha yes. jadi kena sentiasa memakai pelitup muka kalau ada keperluan untuk keluar keluarlah rumah dan tetapi juga, kalau tiada uh -huh. duduk saja di rumah uh -huh. dan, <laughs> dan pejarakan sosial tu penting kalau nak jumpa kawan ke apa ke tapi nak jumpa pun mesti bersebab uh -huh. jangan uh -huh. saya saja nak jumpalah eh uh, dan yang paling penting itu QR tu scan tu uh -huh. kalau nak pergi beli barang apa-apa lah uh -huh. right okey okay. okay. berbalik kepada Cikgu ego kita tadi aku ya. Katanya nah. beliau ni mempunyai pengalaman sebanyak 18 tahun mengajar subjek geografi. Uh, 18 tahun tu dah habis sekolah menengah dah kan? Kalau Ket... oh, anak pun dah berlari anak, dah. Ya, betul. Ha, ha. Kadang katanya juga <laughs> yeah. Beliau boleh merupakan apa nulis buku teks. Serius ha -ha. ah. Ha, dan nama glamournya adalah Abang John. Oh, ha. <laughs> Ada <Adakah> Mr. Fit. <laughs> Mr. Fit. Ha, itu nama YouTube-nya lah. Yeah, okay. Ah, siapakah beliau ini? Siapa si Anas pun dah tak sabar-sabar. Mm -hmm. Jom, kita perkenalkan Cikgu Fitri assalamualaikum waalaikum Assalamualaikum ah. Alhamdulillah. Tak sabar, tak sabar, tak sabar. <laughs> right. ha, so, Cikgu uh, kena sabar, aje okay. belajar kena sabar. Hmm. Kalau tak sabar nanti kita akan tergelincir. Tergelincir. Yeah. Okay. Cikgu, Cikgu hmm. hari ni kita nak buat kertas dua. Okay. Bagi kertas subjek dua. geografi. Geografi SPM kertas dua. Kertas dua, hmm. kita okay. tahu kertas satu ABC lah, yes. ABCD. ABC kertas senangnya. dua ni geografi takkan tulis karangan, Cikgu? Oh, bukan karangan. Tapi hmm. ayat yang panjang. <laughs> ah, okay, betul. <beza>. Sebab <laughs> biasa kita fobia dengan perkataan uh, karangan atau ah, esei. Ah, ya. Yeah. So semua kita tukar karangan ataupun esei itu kepada jawapan alam ayat yang sedikit panjang. Oh, penting ah, yang sedikit panjang. Ah, sedikit panjang. panjang. Okay, ha, ah, okay. so mm -hmm. nampak lebih mesra kat situ untuk kita uh, ajak calon-calon, mm -hmm. okay, murid-murid SPM 2020 mm -hmm. untuk sama-sama uh, mendapatkan tips cara teknik untuk mereka cemerlang dalam SPM 2020 mm hmm. 20. dan sekaligus okay. mendapat keputusan yang cemerlang. Cikgu, yes. Uh -huh. tanpa buang lagi, jom. Tanpa membuang masa, okay, saya yep. kenalkan diri. Mm -hmm. uh, terima kasih pada Akmal. Terima kasih, kepada Sisi. Mm -hmm. oh, takut terlajak Sisi ini. Okay, so kita <laughs> uh, kita berkenalan mm -hmm. dengan saya. Nama okay. saya mm -hmm. Muhammad Kairun Fitri bin Ahmad. Ini mm -hmm. dah tertulis dalam surat beranak. Okey so dah yang tak tulis dalam surat beranak okey ada murid-murid rakan guru pendidik geografi yang uh, memanggil saya Mr Fit. Hmm. okay, bukan, bukan Mr Fat lah. <laughs> sebab Dulu saya Fit, sekarang dah Fat eh. Ha? Tak ada masalah. Okey itu uh, sedikit bagi atas saya kat sini saya okay. adalah guru cemerlang geografi. Okey tak ada beza pun dengan guru-guru yang lain semua guru cemerlang. Mm -hmm. Saya ada Uh, sedikitlah pengalaman okey diberi peluang dan ruang mm -hmm. okey menulis buku teks geografi KSSM kurikulum standard sekolah menengah mm -hmm. tingkatan 1 dan 5 so ada dua buah buku teks geografi yang saya tulis mm -hmm. dan kalau murid-murid uh, tingkatan 1 akan menggunakan buku yang saya tulislah dan murid-murid mm -hmm. tingkatan 5 tahun 2021 Oh nanti. Ah mm. yes, mm. baru digunakan untuk tahun 2021. Ah itu adalah hasil tulisan lah bersama dengan rakan-rakan pendidik yang lain. lain. Mm -hmm. Okey, saya bertugas di SMK Sulaiman Bentong Pahang. Okey, kalau susah nak ingat sebut je kawasan adanya banyak musang king. Okey. Wow. Cikgu kenapa okay, tak so, bawa Musang king hari ni? Ada bawa, nanti kita akan makan sama-sama insya-Allah. Kalau ada rezeki kita bawa. <laughs> kalau tak ada, wow. kalau tak ada dalam bentuk real, sekarang kita boleh buat online. Oh okay ah, dia mungkin kan secara ya, hey, secara online lah tu? ha betul okay, so saya adalah uh, mentor dalam akademi youtuber guru Malaysia mm -hmm. oh. maksudnya guru-guru ni bergabung untuk menghasilkan bahan-bahan pengajaran dan pembelajaran mm -hmm. dan di-upload ke YouTube mm -hmm. ha semua so, murid, murid boleh ulang-ulang-ulang dan ni channel uh, saya punya YouTube lah mm -hmm. Mr Fit Channel dan Facebook saya Kairun Fitri Ahmad. Right. Okay, itu adalah right. sedikit tentang biodata lah. Dalam geografi, saya selalu eh uh, right. ni ah, sikit. Boleh? Okey. Uh, ah. Saya selalu wow. sampaikan perkara ni dalam uh, dalam apa sajalah ruang uh, yang saya sampaikan mm. diberi peluang untuk saya sampaikan, di mm -hmm. mm. YouTube ke dan sebagainya. Mm -hmm. Saya akan bawa perkataan daripada bekas presiden Amerika Syarikat ni. Mm -hmm. Okey. Presiden Barack Obama. Mm -hmm. Okey dia pernah mengeluarkan kata-kata ini dalam satu ucapan beliau. Mm -hmm. Okey, so saya nak minta Akmal lah. Yes, okey, Akmal cuba baca, okey bacakan uh, dia punya petikan ucapan daripada bekas presiden Amerika ini iaitu Presiden Barack Obama. Ladies and gentlemen, the study of oh. <laughs> Oh, itu dia. The study of geography is about more than just memorizing places on, on a map. Okey, mm -hmm. tafsiran dia? Tafsirannya adalah sisi. Ha. Geografi bukan sahaja sekadar menghafal ha tempat, tempat pada peta. Pada peta. peta. Hmm. Okey. It's about understanding the complexity of our world. Okay. Mm. Yang mana kita kena memahami. Memahami dunia kita yang kompleks. Ah, kompleks ini. Okay. Kita, ah, kita yang kompleks. Ya. Yep. Okay. Dan Next. kita juga kena uh, appreciating the diversity of cultures. Okay. That menghargai budaya. Budaya oh. yang wujud. Mhm. Mm yeah. In across continents. Uh, mm. continent. Ha, continent adalah antara benua-benua yang, benua yang paling lah. senang kita nak faham hmm. yang wujud dalam dunia kita ni. Dalam pelbagai dunia. budaya, okey. And, right. and and in and. the end, Okay it's about using all that knowledge to help bridge divides okay. and bring people, people together. together. Ah, dia adalah ah. kita gunakan ilmu geografi yang kita belajar mm -hmm. adalah untuk merapatkan perpecahan okey mm. dan menyatupadukan manusia. Betul cikgu. Si mm. Okey, so mm. geografi ni sebenarnya Bukanlah kita Uh, belajar uh, ilmu geografi untuk peperiksaan saja okey mm -hmm. bukan kita nak cemelang saja uh, yang utama, yang paling utama adalah kita gunakan ilmu mm -hmm. yang kita dapat yang kita tahu uh, untuk kehidupan kita pada masa sekarang yep. dan pada masa akan datang betul yeah. it. ha itu adalah petikan daripada presiden Barack Obama, Obama. so calon-calon di rumah murid-murid di rumah okay? Ah uh, so kita belajar geografi kena tetapkan mm. dalam hati kita bahawa kita belajar geografi bukan sekadar untuk cemelang di peperiksaan yeah. tapi pada masa yang sama kita adalah untuk mendapatkan ilmu. Mm -hmm. Dan kita gunakan ilmu itu. Kita mm. tengok format dulu Dia ada bahagian A. Mhm. Mm Okey, dia ada bahagian B. Mm -hmm. Bahagian A dia ada soalan 1 sampai soalan 7. Mhm. Mm 40 markah. Ooh. Jawab semua soalan. Wajib. Mm -hmm. Wajib. Okey, ah uh, wajib. So 1 hingga 7 soalan ni wajib jawab. Jangan tinggalkan tempat kosong. Yep. Sebab bahagian A adalah soalan struktur. Dia tidak ada jawapan yang diberikan dalam soalan. Mm -hmm. Berbeza dengan objektif, dia bagi soalan, dia bagi jawapan. Yep. Okey, mm. yang ni dia bagi soalan je. Mhm. Mm Okey, pandai-pandailah awak jawab. Mm, okay. okay, tapi ada cara dia. Walaupun tidak ada jawapan yang disediakan, mm -hmm. tapi kita boleh tahu apakah jawapan yang paling sesuai untuk kita dapat markah. Okey, okay. okay hmm. jangan tension tension. Okey, okay. walaupun tak ada kan. Dapat itulah. macam macam berkerut sikit lagi itulah. Ha, so ada jangan. Okey. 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 Okey, saya teruskan boleh? Mm -hmm. Boleh, cikgu. Okey, bahagian B dia ada empat soalan. Soalan 8 sampai soalan 11. 11. Okey. Merangkumi 60 markah. markah. Tapi enam mm -hmm. Tapi 60 markah ni hanya jawab 3 daripada 4. Oh, okey. Ah. Okey, dia ada soalan 8, 9, Sepuluh, sebelas. Setiap soalan ini, markah dia adalah dua puluh. Dua puluh. Dua puluh, dua puluh. Berapa uh -huh. jumlah ni? Lapan puluh. Okey, lapan puluh. Tetapi, 3 dia suruh jawab tiga sahaja. Uh -huh. Untuk dapatkan enam puluh markah. Ah. So kat sini empat puluh. -huh. Dekat sini enam ha, puluh. So uh -huh. kalau nak skor bahagian bahagian B ini adalah perlu diberi perhatian, perhatian. Mm -hmm. supaya tidak kehilangan 60 markah. Ha. Mm -hmm. Tapi kalau ada masa lebih calon-calon ini boleh menjawab semualah. So kalau masa masa yang diperlukan adalah 2 jam. 2 jam eh. 2 jam masa oh, yang diperlukan. Okay. tapi biasanya murid-murid akan gunakan calon-calon akan gunakan masa mungkin dalam 1 jam 30 minit dah selesai jawab. So baki mm -hmm. 30 minit itu untuk kita semak balik. Mungkin ada kesilapan teknikal dan sebagainya. Tatabahasa. Uh -huh. tata Dalam geografi tidak perlu sangat tatabahasa lah. Oh, okey. Uh, okay. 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 Tak perlu sangat tatabahasa. Uh -huh. Kita tak kalah. Kita tak perlu budak jawab macam uh, tak ada bahasa langsung. <laughs> okey. Uh, kan orang kata payah faham bahasa. Okay. Uh -huh. So maksudnya kita bagi tidak terikat dengan uh, tatabahasa yang uh, macam bahasa Melayu lah. Baik. Uh, okey. Uh, so faham? Paham je. Pahai je. Uh, Pahai. Pahai. tak? Pah, eh bejo. Yeah. Okey so kita pergi seterusnya seterusnya okey fokus kemahiran, kemahiran geografi. geografi. So tadi kita tengok dah soalan 1 sampai soalan 7. Mhm. Kan? 40 markah. Markah. So soalan 1 mm -hmm. sampai soalan 5 mm -hmm. melibatkan kemahiran geografi. Okey soalan 1 sampai soalan 5 kemahiran geografi. geografi merujuk kepada kedudukan arah skala dan Juga jarak jarak okey kedudukan tengah duduk kan sama dengan sisi tengah mm. duduk mm. Yeah, so, yeah. saya tengah berdiri maksudnya yeah. saya kedirian sisi dengan iman kedudukan sisi dengan iman orang yang sama sisi ke? dengan iman adalah orang yang sama <laughs> mungkin iman lain oh, banyak kepala nama dalam kepala oh, so iman sisi too. dan iman sebab yeah. dekat rumah ada empat orang iman oh. okey so okay, ingat anak okey ingat anak Kedudukan. Kedudukan menunjukkan uh, lokasi sesuatu tempat. Yep. Lokasi satu bangunan contohnya. Kedudukan. Mm. Arah. Arah alah kat mana dia duduk. Utara ke? Mm. Selatan ke? Timur mm. ke? Barat mm -hmm. ke? Skala. Skala yang dinyatakan dalam peta. Berapa cm pada peta sama dengan berapa kilometer di atas permukaan bumi sebenar. Mm -hmm. okay. Dan jarak. Jarak lah. Jarak ni. Berapa km? Jarak mutlak ataupun jarak relatif tapi lebih kepada jarak mutlak Mengukur jarak hmm. di atas peta. Okay, hmm. so yang kedua adalah peta topografi. Cikgu, hmm. tapi okay, kan. Okey, kita sambung peta topografi kan. Ah, bukan sebab kan tadi cikgu minta hmm. kerusi kan, kesian cikgu berdiri kan. Aha, Jadi saya dan sisi nak pergi beli kerusi dulu untuk cikgu. Orang semua berada semua ingat tahu ha, nak pergi mana-mana make sure ada penjarakan sosial, hmm. basuh tangan dengan kerap dan sebagainya. Hmm. Alright, kita bincirai dulu semua selepas sini dalam hmm. Road to, Road to Success, Success SPM, SPM 2020. 2020. pilih kuarantin di sini atau kuarantin di sini pilihan di tangan anda ya <Suluk> ya masih lagi menyaksikan road to success SPM bersama kami <Suluk> Cikgu minta maaf cikgu, tak jumpa kursi, cikgu. Ah, itulah. rasa macam kecewa sikitlah. Ah, tak apa cikgu, saya pasti kekecewaan itu akan ditebus dengan info yang cikgu dah yes, bagi kita, ni. kita ala ah. apa pun berlaku kita kena semangat. Ya, yeah. ha, semangat dalam apa jua situasi kita sekarang. Kita semangat, teruskan fokus supaya kita dapat capai apa yang kita impikan dalam kehidupan kita. Right. Okey. Okey. Boleh saya teruskan? Boleh ha, cikgu. Boleh saya Uh, sifat calon cikgu ni dia suka hmm. uh, minta izin. Uh, okay. So, okay, ah okey so kita kena minta izin lah. Mm -hmm. Okey boleh saya teruskan. Dia lah, bersedia. Lah? Okay. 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 So sebab <laughs> sekarang ni kena uh, kena kena main emosi dengan murid-murid calon-calon rumah uh, supaya mereka mm -hmm. kekal bersemangat. Ah uh, okay, mm. kekal bersemangat. Saya teruskan dengan topik seterusnya. Okey iaitu peta, peta top. topografi. Mm. Peta topografi ni uh, saya sebenarnya saya tak nak nak paparkanlah peta dekat sini, apa hmm. semua kan. Sebab saya yakin murid-murid yang ada di rumah sana, sudah melihat peta geografi. So, kalau mungkin ada nak tip-tip berkaitan dengan peta geografi, hmm. boleh pergi ke channel YouTube saya, Mr. Fit Channel, boleh dapatkan tip-tip yang lebih jelas, lebih panjang, lebih padat, padu dan sebagainya, hmm. di channel tersebut. So, peta topografi adalah, salah satu perkara yang perlu murid-murid, calon-calon SPM 2020, ingat, fokus dan, pasang niat untuk tahu perkara tersebut yeah. okey okey so uh, saya masukkan juga di sini iaitu graf dan carta graf dan graf carta, dan carta tetapi ia tidak keluar dalam bahagian uh, a tadi yang soalan 1 hingga 7 tadi yeah. okey dia keluar pada bahagian ac 8 hingga oh. 11 oh 8 tadi. hingga 11 dan ini adalah uh, salah satu topik yang murid-murid Ha, boleh dapatkan jumlah markah yang semaksimum lah hmm. pada soalan ini kerana soalan ini mengandungi markah yang banyak lah yeah. boleh pergi 8 hingga 10 markah yeah. okey tapi saya tak cakap soalan graf ke tahun ini keluar soalan carta ke tahun ini keluar tidak okay hmm. tidak ada niat begitu cuma ini kemahiran yang perlu murid-murid ketahui hmm. ya. pernah lukis graf tak kemah pernah cikgu. pernah graf ha. apa graf peta Graf eh, bukan. Kata. okay, bagus. Betul kan? Ba bagus, bagus. Uh. Tak betul, bagus. <laughs> bagus, bagus kerana mencuba. <laughs> tapi jawapan tersebut tidaklah tepat. Okey Okay. Uh. Uh, graf dia ada graf bar. Uh, graf bar. Ya, uh, yes, yeah, graf uh, bar. Itu dia. Ada graf. Apa sisi? Uh, uh -huh. Graf, garisan. Yes. yes, bagus. Okay. Ternyata lebih Sedikit uh, dia punya memori lebih mengingati. <laughs> kita bagi, okay. kita bagi uh, Dan carta ini adalah carta pie. Carta bagus pun, cikgu. Uh, saya ada info. Uh, tahu ke anda. Saya info. Okay, okay, okay. Uh, info tahu ke anda. Okay. Uh -huh. okay. Saya ada info. Saya bagi satu info. Baik. Okay. Okay. Okay, nanti Sisi uh, dengan Kemar akan bagi satu info geografi. Boleh. Mungkin ada info. Dalam kepala mungkin ada ingat. Ada. -ha. Okay, so saya bagi info satu. Uh -huh. Carta pie. Orang yang mula-mula mencipta catapai mm -hmm. dan dipatenkan sebagai nama catapai adalah Abraham Pai. Oh, ah. okey. Ah, okay. Nama dia Abraham Pai. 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 Saya Tapi kenal cikgu tu kena, jiran eh. saya. Jiran. dah. Okay. Okey. So Abraham Pai ni pun saya baru tadi pun saya tahu. Saya rasa uh, itulah orang yang mencipta mencipta make catapai okey. Tapi Bain. tak tahulah betul ke atau tidak. Okay. Ha. Ah. Okey. Okay. So, uh, so itu <laughs> adalah graf dan carta yang perlu murid-murid kuasai. So tadi fakta tentang geografi kan. Uh, Abraham uh, Pai. So uh, kita tengok fakta uh, geografi daripada uh, uh, Akmal dan Sisi pula. ni. Sebentar lagi kita akan bagi. Nanti Nanti lah. Nanti kita okay, bagi. Kita tengok kita bagi ah. Tuh okay. so, tadi saya dah bagi info tentang uh, orang yang bertanggungjawab menghasilkan carta pai. Hai. Dengar boleh? percaya jangan. Okey, kita sambung <laughs> lagi dengan Cikgu. Yes. Sepanjang yang cikgu kongsi ni betul kan? Ah uh, betul. Lainnya, ha, betul. <laughs> <insya Allah pun. laughs> bukan so, bukan apa ha. Uh, takut dia orang. Hm, cikgu habis lah, sebelum kita <laughs> <laughs> dengar ni apa? Ha, uh, <laughs> so, itu selingan. So tidak ada keluar dalam PSSPM tanya siapa nama pencipta Pai. Cata Pai. Eh, Pai pula ah, Cata. Pai. Cuma tadi uh, nak menunjukkan bahawa uh, catat Pai uh. adalah perkara yang perlu diberi Tumpuan. tumpuan oleh tumpuan calon-calon SPM, SPM 20 markah 20 20 20 pada tahun ah? ni ah I don't know lah mungkin a okay. uh, faktor-faktor uh, uh, lainlah lah. kita yeah, tak, yeah, lah. tak lah. boleh nak ya ya tak boleh yeah. nak kaji faktor nah, tersebut uh. okey tadi fokus geografi fizikal yang tadi tadi, oh, tadi. kemahiran geografi mm -hmm. sekarang adalah fokus geografi fizikal geografi fizikal okey dia ada fizikal, ada kemahiran geografi. So, dalam geografi fizikal ni, apa perlu murid-murid ataupun calon-calon SPN 2020 ambil perhatian? Saya nak ulang, bukan soalan target ke spot ke tidak. Ini adalah topik yang perlu murid-murid kuasai dan ambil tahu. Mm -hmm. ha, kalau tak tahu, tak boleh nak jawab. Hmm. Okey, so ada topik dia fokus geografi fizikal, yep. bentuk muka bumi. Yes. Okey, bentuk muka bumi yang agak-agak tahu tak apa bentuk bumi? Okey, murid murid di rumah. Ah, okay, mungkin ada yang boleh jawab bentuk muka bumi ada tanah tinggi. Okey, lagi. Hmm. Okey, ada nampak ada orang kat tangan? Oh, okey. Okay. Uh, pinggir laut, uh, okey. Adanya saliran <laughs> dan adanya tanah pamah. Pama. Tanah pamah. Okay, so hmm. orang kampung panggil tanah lapang. Tanah hmm. lapang. Ah, so ah. adalah tanah tanah pamah. Pama. Okey, so itu adalah bentuk muka, muka bumi. bumi yeah. Okey. Mungkin soalan dia, apakah kepentingan bentuk muka bumi tanah tinggi di Malaysia? Hmm. Pernah pergi tanah tinggi tak? Pernah, cikgu. Contohnya Cameron Highland. Cameron Highland tak sedap. Ha? Tak sedap, tak, tak best. Se Apa yang tak tak best Cameron Highland tak best. Ya, Apa yang cikgu. best cikgu? Sebab dah tak sejuk dah sekarang. Oh. Okay, apa apakah sebab Cameron Highland tak sejuk dah sekarang? Perubahan ialah cuaca kerana. Okey, sebab apa? Sebab mungkin. banyaknya kegiatan manusia dekat situ. Mm -hmm. ha, menyebabkan uh, Cameron Highland tidak sesejuk uh, 10 tahun lepas. Ha, contoh. Okey, itu mm -hmm. kita akan kait nanti dengan geografi mm. manusia. Okey, laut dan lautan, lautan kita akan tengok laut dekat Malaysia adanya. Nama-nama uh, laut, okey. Mm. Akhir okay, adanya lautan. Akhir okay. yep. lautan yang paling besar yang hampir dengan kita adalah laut China Selatan, selatan. Mm -hmm. okey. So adanya sistem suria kita akan memahami kejadian siang dan malam. Betul. Mm. Okey, kenapa dekat Kutub Utara mm -hmm. boleh berlakunya malam 24 jam? Mm. Mm. Kenapa di Kutub Selatan boleh berlakunya siang 24 jam? Okey, semua itu adalah dalam sistem suria so kita kena fahamlah. Okey, kenapa berlakunya perubahan-perubahan cuaca? Okey, mengapa berlakunya a uh, perubahan-perubahan kejadian siang dan malam dan sebagainyalah. Ya. Cuaca dan iklim serta pengaruhnya, bagaimana hujan boleh menyebabkan kejadian banjir, tanah runtuh. Tanah runtuh. Okey, tumbuhan semula jadi, pemeliharaan dan pemuliharaan. Fokus dan fokus supaya ya. kita tahu setiap perkara ini kita perlu ambil tahu. Apakah kesan yang berlaku sekiranya kita melaksanakan penerokaan perkara-perkara ini? Apakah benefit ataupun kebaikan yang kita perolehi? Apakah keburukan yang bakal kita perolehi? Yeah. Yeah. Okey, saya teruskan. Boleh tak? Betul lah ya nak jangka-jangka okay, ni? Okay. Oh, manja-manja pula. Manja, ah. okay, so, <laughs> fokus geografi manusia. manusia. Ha, Tadi cikgu ada cakap. Tadi ada sebut yeah. tentang manusia. Tadi fizikal. Okay. Sekarang murid-murid, saya akan bawa bukan murid-murid fokus yang ketiga iaitu fokus geografi. berkaitan dengan geografi manusia. manusia. Mm -hmm. Tadi fizikal, fizikal ni yang wujud secara semula jadi. Yep. Mm -hmm. Bukan kita buat. Mm -hmm. Okey, ah, saya pernah tanya uh, murid-muridlah. Okey. Mm -hmm. Okey, pokok, uh, tumbuhan, contoh pokok getah. Mm. Okey, siapa yang buat? Tuhan. Nah, kalau ya, pegawai pendapat lah. mungkin Tuhan jadikanlah. Ah, tapi kalau dari isdagi selepas geografi, pokok okay. getah adalah buatan manusia. Buatan manusia. Sebab ah. manusia yang tanam. Betul. Tidak ada uh, pokok getah itu dia boleh tiba-tiba ada spray ekor kat belakang rumah. Mm -hmm. Dia mesti mm -hmm. ada ditanam. Mm -hmm. Kalau tumbuhan jadi dia wujud secara semula Jadi ah uh, tu beza betul uh, fizikal betul. dengan manusia. manusia So manusia kita fokus dia kertas dua ni dia lebih teknikal sikit. Maka yeah. dia kena tak tak sama macam kertas satu kertas satu dia. Dah soalan, okay. dia dah bagi soalan okey ah dia dah bagi jawapan ah dia ada keyword hmm. so nanti keyword kita akan adakan juga keyword selepas ini eh. ya okay. kita bagi fokus yang ni dulu okey penduduk dan perubahannya ah okay. ada setengah penduduk negara penduduk tu negara dia negara sebuah sebuah negara tu penduduk dia ramai hmm ada setengah negara penduduk dia sikit je sikit. tak ramai okey hmm. okey macam Croatia negara dia 4 hingga 5 juta je penduduk dia. Iceland. Iceland. Okey, negara dia sedikit je. Okey, kenapa negara dia penduduk dia sedikit? Okey. Okey, kalau mungkin sebab tu keluasan negara dia. Faktor bentuk muka bumi dia yang mungkin ada bergunung-ganang, okey. Macam Kadir Masia, penduduk dekat Sabah Sarawak, pedalaman Sabah dan Sarawak kawasan pergunungan, mungkin taburan penduduk dia sedikit Kalau dekat Kuala Lumpur penduduk dia ramai. ramai. Okey itu uh, penduduk. Okey mungkin akan tanya keluar mengapakah uh, kawasan Lembah Kelang mempunyai tumpuan penduduk yang ramai. ramai. Uh, itu berkaitan dengan penduduk. Kita kaitkan dengan faktor peluang pekerjaan, ya. kita kaitkan dengan faktor bentuk muka bumi yang landai Atau hmm. tanah pamah. Okey, petempatan dan bandar, okay, kenapa bandar-bandar wujud? Uh, itu kena tahulah. Okey, pengangkutan dan perhubungan Okey, boleh bagi tumpuan fokus. Okey pengangkutan dan perhubungan, kepentingan kesan dan langkah dia. Apakah kepentingan perhubungan? Apakah kepentingan pengangkutan? Saya gariskan perhubungan mm -hmm. sebab sekarang pentingnya jaringan komunikasi internet. Mm -hmm. Yeah. Eh, baru zaman sekarang kita boleh tahu lah. Pentingnya ada, okay, murid -murid, pentingnya ada komunikasi yang baik bagi sesebuah negara untuk lebih maju ke hadapan. Mm -hmm. uh, Apatah lagi dalam suasana sekarang, mm. perlunya kita belajar online di rumah dan sebagainya, yep. kita perlu ada sistem perhubungan yang Baik. mantap. Okey, ya, yeah. lah. perhubungan bukan saja uh, berkaitan dengan tu, uh, pengangkut kalau macam uh, kereta, motor, teksi, mm -hmm. bas, itu mm -hmm. pengangkutan. Mm ha -hmm. uh, perhubungan ini adalah telekomunikasi, contoh email, okey, uh, internet dan sebagainya lah. Mm -hmm. Okey. So sumber, pengurusan sumber Pernah bawa motor tak, Mai? Pernah, cikgu. Pernah kan? Pernah. Okey. Kalau bawa motor kita bubuh petrol betul? Betul. Dalam motor kan? ah. Uh -huh. Okey, petrol tu daripada apa? Petrol daripada uh. apa? Sumber apa? Sumber itulah kan sisi. Uh. Sumber minyak. Sumber minyak. Ah, uh, sumber minyak. Bagus. Itu hmm. eh, apa, apa ni yang uh, betul tapi kurang tepat. Okey, okay. <laughs> ada di rumah Petroleum. saya dengar tadi ada orang jawab. Sumber petroleum. petroleum. Saya tahu. Yeah. Aku saja nak uji. Ya, ah. okey saja nak uji. uji okey, sumber <laughs> adalah petrol. Uh, apa? Petrol daripada sumber petroleum. Okey, macam betul. macam, mm -hmm. macam sisi selalu masak uh, dekat rumah kan? Selalu apa cikgu? Okay. Selalu masak dekat rumah. Okey. Eh okay. betul Ataupun ada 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 di rumah, calon-calon SPM di rumah yang masak. Okey, gas yang kita gunakan adalah daripada sumber gas asli. Ya betul. Gas asli. Mm -hmm. Okey, itu adalah kepentingan. Mhm. Mm okay. Apakah kesan penerokaan sumber tadi? Kalau banyak-banyak-banyak mm. sangat teroka kalau contohlah kita bubuh banyak kenderaan di atas jalan menggunakan Baik. minyak petrol mm -hmm. akan membebaskan asap. Ha yeah. hmm. so, kalau kita tengok kalau kat bandar, kesan dia adalah uh, suhu lebih panas, panas. panas berbanding dengan kawasan luar bandar. Luar bandar. Mm -hmm. Ha macam kalau contoh kita pergi kat kawasan balik kampung ke kalau malam kena tidur pakai selimut. Mm. Ha kalau ke bandar, kena buka aircon mm. baru boleh sejuk. Ah ha, tu itulah faktor-faktor dia. So kena tahu lah apakah kepentingan dia, apa kesan dia, apakah langkah dia mm -hmm. untuk sumber dan pengurusan sumber ni. Mm -hmm. Okey dan yang terakhir kegiatan ekonomi. Mm -hmm. yeah. Okay, mungkin sekarang mungkin sedikit kegiatan ekonomi kita terjejas tapi tidak apa. Bab hmm. ekonomi adalah penting pada sesebuah negara. Hmm. Ha, contoh kaitan ke ekonomi perikanan. Ya. Yeah. Hmm. Lagi? Peri Pelancongan. Pelancongan, Pelancongan. ya. Yes. Okey mungkin siasal pergi melancong kan. Hmm. So kalau negara kita ni pelancong daripada luar negara, terutama daripada negara-negara mata wang dia besar. Besar. Ah ha, bila dia masuk ke negara kita dia akan mendatangkan uh, pendapatan kepada negara kita. Ha, so Betul, so negara kita akan akan jadi dapat membangun, membangun dan, membangun dan membangun menjadi sebuah negara ekonomi. Yang segi ekonomi, hmm. perkhidmatan, jadi, sosial, yang makmur, makmur aman, kata. sentosa. yeah. Okay. cikgu. Tadi cikgu nak tahu tadi kan ah. info kan. Ah, Aku okay. nak info tu. Ha? info, ha, info. tadi. Ah. Tak ah. Cikgu. Cikgu, tahu tak kenapa bandaraya Miri ini diwujudkan? Ha, kenapa? Ha, kalau nak tahu, kita pergi rehat dulu. Semuanya eh, dalam road ha. tersak eh, ya. saya 2020. 2020. Jangan ke mana. Kasih. Cikgu, Cikgu tangkap tak tahu. Eh, hey, hey, eh, masih nak keluar lagi? Duduk rumah je lah. Ingat, elakkan 3C. Crowded place. Kawasan sesak. Elak. Confined space Kawasan sempit Elak Close conversation Jaga jarak bila bercakap Kalau kita elakkan tiga sini Susah virus nak tersebar Patuhi SOP Ikut syarat PKPP Lindungi orang berisiko tinggi Jaga penjarakan fizikal COVID-19 tak pilih mangsa Awak boleh kena Awak boleh kena Semua boleh kena Ingat Sama-sama kita jaga kita. Budayakan norma baru. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Kami masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama saya Akmal Aziz dan juga Sisi Iman. Iman. Ha, kita masih lagi bersama dengan Cikgu Fitri, tapi jawablah tadi. So, ah, ha, nak tahu, tu, juga. tahu juga. Uh, tapi saya dah, bukan yang tak uh, tahu. Uh, ah, saya nak tahu. Ah. Ah. sebabnya Cikgu, bagaimana bermirip ini diwujudkan? Sebab apa, Sisi? Sebab mm -hmm. dimenakan dengan aktiviti perlombongan Boran, petroleum, petroleum dan juga ga gas. Ga <laughs> gas, gas gas asli ah, gas asli ah. oh bakunya gas okay, saya asli saya lah sikit <laughs> info kan sebab ah. dah bagi info tadi ah, ah. Lah. Oh, saya tengok cik. mestilah cikgu geografi ni dia kena poli polish sikit ah. Ah, ah boleh cikgu so uh, bandaraya miri uh, mendapat taraf bandaraya uh -huh. mendapat taraf bandaraya hmm. setaraf dengan bandaraya Kuala Lumpur hmm. yeah. kerana penduduk di situ berlakunya kepada kepadatan penduduk yang tinggi mm -hmm. dan perkembangan ekonomi berkaitan dengan perlombongan petroleum dan gas asli asli ya, gas yeah. asli <laughs> okay, yes, gas asli, asli. okey jojo okay. kita dah tahu dah okay. fokus geografi fokus manusia Fokus geografi manusia okey dan kita pergi kepada bentuk soalan hmm. dan teknik menjawab ini saya tunggu cikgu yeah. <laughs> ini saya tunggu dia teknik ini. dia nak menjawab macam uh. mana tadi kita dah faham dah apa fokus kita yeah. okey apakah bentuk soalan apakah format soalan dia uh -uh. kita dah faham dah apa fokus dia baulah kita pergi kepada bentuk soalan dan teknik menjawab, menjawab dengan hmm. betul, betul dan tepat. Yes. Hmm. Okey jangan jawab betul saja tapi tak tepat. Hmm. Okey mesti jawab betul dan tepat. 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 Ha ah, hmm. so kita kena pergi kepada teknik tolonglah. <laughs> <laughs> Okey ah, okay, so kita tengok uh, saya tak ada tips tapi dalam uh, slide ni saya akan selitkan tips. Okay. Ha, okay. Kita pergi kepada struktur satu markah Baik ha, Soalan struktur satu markah Dia ada bagi satu markah Contoh soalan ke sini mm -hmm. Apakah pola saliran Yang terdapat dalam segi empat grid Segi empat grid ini Merujuk kepada peta topografi mm -hmm. Dia akan bagi contoh ke sini Dan kita rujuk kepada peta topografi Yang dibekalkan dalam soalan peperiksaan mm -hmm. Dia bagi satu markah Soalan ini satu markah saja jawapan dia Oh ha, Untuk soalan struktur satu markah Mm -hmm. ha, so jawapan dia adalah pola saliran reranting mm -hmm. ataupun murid boleh tulis reranting saja tanpa tulis pola saliran kat depan mm. tu. Sebab dia tanya apakah pola saliran. So jawab reranting ataupun jawab pola saliran reranting dapat satu markah. Cikgu, oh, tapi okay. kat, ha, kat bawah ah. ni dijawab ah. reranting sepunca bersirat. Ah. Salah sebab Jawapan satu markah, murid tak boleh jawab lebih daripada satu. Oh, okey. Okey, contohlah saya bagi contoh satu. Okey. Okey, soalan dia, ini apa? Budak murid calon pun keliru, ni apa ni? Hmm. Ah, ha, dia jawab mata orang. Ah. Dia jawab kereta. Okey. Tudung saji. Aha. Dia jawab tiga kan? Jawapan ni ni soalan ni satu markah. Mm, mm Tak boleh dia jawab tiga. Dia kena Aa. confirm. confirm. terus saji ke, terus saji dia jawab. Kereta, kereta. Kalau kereta, keretalah lah dia jawab. Walaupun antara salah satu jawapan itu betul. Walaupun salah satu yang betul, dia tidak diterima langsung. Ah, Itu soalan satu markah. Ini yang calon-calon kena tekan. Lah. Ah, mm. so kalau aku jumpa soalan satu markah, janganlah uh, terlebih idea untuk memberi jawapan yang banyak-banyak. Mm. Hanya satu jawapan saja. Walaupun dalam tiga-tiga ni. Ranting ini adalah betul mm -hmm. Sepun bersirat ini salah. mm -hmm. Sepunca ini adalah salah. salah. So, matematik ketiga-ketiga tidak diterima. Mm. Ah, so, ingat murid-murid, kalau jawapan satu markah, jangan jawab lebih. Mungkin murid-murid kata, ah, saya pandai, saya so nak jawab lebih. Mm. Ah, so, simpan pandai itu ke soalan yang seterusnya. <laughs> dan okay, soalan okay. seterusnya, soalan seterusnya adalah? adalah. Ha, dan soalan oh. seterusnya adalah, adalah? Tak apa, saya tekan saja, <laughs> Cikgu. Ah, tak apa, ah, okay, baguslah. Okay. Nanti kita bagi markah ekstra. Okay. Oh, okay. okay. so, seluruh itu, Dua markah. Ya. Tadi satu markah. Yang ini dua markah. Soalan dia, apakah faktor yang mempengaruhi pembentukan cerun dalam foto satu? Jadi foto itu saya tak letak sini sebab nanti dia mengganggu. Okay, foto tersebut adalah uh, foto letusan gunung berapi. berapi. Uh, dia jawab, dia bagi, dia bagi uh, struktur dua markah. Dia bagi peruntukan markah dua markah. Mm -hmm. So kalau soalan dua markah dan ke atas, dua markah, tiga markah, empat markah, lima markah, bukan satu, tapi lebih daripada dua, mm -hmm. kita boleh jawab berapa banyak nak jawab pun tak apa. Oh, mm. okey. Ah, ha, nak jawab lebih pun tak apa. Contohlah dia bagi dua markah, dia nak dua jawapan je. Tapi kat sini kita bagi empat. Mm -hmm. Okey, jenis lava. Sebab guna berapi kan, dia keluarkan lahar la la yang la berwarna ha merah ha tu. Jadi yeah. ada dua jenis lahar tu. Okey, untuk murid-murid di rumah, ada dua jenis laha ha, tu lava itu iaitu lava bas mm -hmm. dengan lava asid. Mm -hmm. ha, kalau kita tengok cerita orang putih kan lava letusan uh, gunung berapi kan dia merayaplah. Sepanjang panjang lah dia bergerak. Itu yeah. adalah lava asid. Dia mm -hmm. lambat untuk menyejuk dan dia pergi jauh. Mm -hmm. Kalau lava bas di belakunya biasanya berlaku di Indonesia, itu mm -hmm. adalah lava bas dia meletup dan dia cepat keras. Okay. yang letup, dia mengalir, dia cepat keras. Dia hmm. tidak membahayakan dalam uh, jarak ratusan kilometer. Lah. Hmm. Uh, kalau lava asid, biasanya berlaku di benua-benua Amerika. Lah. Hmm. Uh, okay. Yang uh, penting bukan lava cheesecake. Okay, lava cheesecake. <laughs> uh, okay. Itu bukan <laughs> okay, penting. Uh, okay. okay uh, mungkin perkataan lava itu, dia ambil daripada letusan Gunung. Ah, gunung. berapi mm. kan Ciskeg. Lawa cheesecake tu. Hmm. Ah, dia tu dia macam meletup. Ha. Ah. Cikgu SPM ada ni tak subjek kelas masakan ke? Ada. Ada. Ah, <laughs> seni rumah tangga dia panggil. Okey. Ah, okay, seni RRT. rumah. Ah, ya Okey. Okay. okay. letusan gunung berapi kuat mm. ke tak kuat? Mm. Kuatlah cikgu. Ah, ada yang kuat, ada yang slow. Mungkin uh -huh. letusan kali pertama dia perlahan. Mm hmm. Mungkin letusan kali kedua kuat. Letusan mm -hmm. Dan letus ketiga dah habis dia muntahkan semua. Mm -hmm. Macam mm. kita picit juga, Wak. Right? Huh? Ha, picit sikit sikit je keluar. Hmm. Uh -huh. Cuba picit lama-lama. Hmm. Uh -huh. Ha silap-silap jiran sebelah boleh kena. <laughs> ha, okay? ha so <laughs> itu adalah kuantiti lava kelikatan atau kepekatan lava. lava. Ini teknikal sikitlah ini ha, geografi fizikal. Apa tu saya ingat saya ingatkan tadi bila sebut je geografi kertas dua ha, mungkin murid-murid agak sedikit um, Takut. Takut, Ta aa. takut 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 Takut. saya A okay, takut. Takut. Bukan takut takut takut, takut. Uh, sebab apa sebab dia tak tahu teknik mm. dan yeah. tak tahu apa yang sepatutnya dia study mm. tetapi Maka di dalam kelas waktu mereka mengambil kertas uh, geografi ini cikgu juga yes. cik ada memberitahu jugalah kan yes. mengenai so, ini saya yakin semua cikgu di Malaysia ni yang mengajar mm. mata pelajaran geografi SPM semua perkara-perkara ini -perkara didedahkan cuma mungkin sedikit teknik berbeza-bezalah tapi asas yang sama Okey asas mm, ya. Sama. So, ala kita tengok tadi. Okey, calon-calon di rumah, kita tengok tadi, keempat-empat jawapan ni adalah betul. Mm -hmm. ha, tapi dia nak dua je. Kita dua bagi jelah. empat. Markah maksimum dia hanya adalah Dua, dua markah. markah. Tapi boleh bagi empat Boleh bagi jelah. lebih daripada dua mm -hmm. Tapi yang dikira Bo adalah Dua, dua sahaja. sahaja. Boleh tak kita nak jawab satu saja? Tak boleh, cikgu. Cik boleh. Ha? ha? Tapi kita hanya boleh dapat markah satu sajalah sekiranya Baik. betul. Mm -hmm. Kalau salah? <laughs> tak ada habis lah. uh -huh. ah, kosong. Maka okay. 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 kosong. Kosong. Okey. So kalau biasanya ah uh, saya saya pesan kat calon-calon SPM cuba jawab lebih mm -hmm. sebab kita takut salah satu daripada empat yang kita berikan itu salah. Mm -hmm. uh, bila salah kita akan uh, kehilangan markah. Marka, Okey. Point dekat sini jawab lebih daripada dua jawapan. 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 So supaya selamat. Okey, selamat dan mm -hmm. tidak kehilangan Markah. Markah. Kalau soalan yang lebih daripada dua markah ni, walaupun salah satu salah ataupun ketiga-tiga ni salah. Katalah ni hmm. salah, ni salah, ni salah. Mm -hmm. Yang ni yang betul, tetap diterima sebagai tu satu betul. Mm -hmm. ha, kalau dua betul, tetap diterima sebagai dua. Tiga betul, satu salah, tetap tiga diterima. Ha, kecuali hmm. kalau empat-empat salah, barulah tak ada. Hmm. Hmm. Okay, so, itu adalah untuk struktur dua, dua markah. markah. Okay, boleh mm. follow? Boleh, cikgu. Boleh follow okay, saya empat kan? Okey. So tu tiga markah. Tadi satu dah, dua dah. Yang ni tiga markah pula. Mm -hmm. Okey, dia akan bagi. Terangkan kesan fenomena dalam foto satu terhadap alas kita. Foto tadilah letusan gunung berapi tadi. Mm -hmm. Ha gunung berapi betul ni. Ha, ah. okey. So dia bagi tiga tiga markah. Comel mel cikgu gunung berapi. <laughs> okey, kemusnahan habitat flora. Yep. Hmm. Apa flora Flora dan fauna tu. Ah bagus. Flora, flora ni tumbuh, adalah? Tumbuhan, bunga. Yes, bunga, ah, tumbuhan, semula jadi. Okey. Fauna? Haiwan. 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 Tumbuhan. Haiwan, tumbuhan. Haiwan lah, haiwan. <laughs> haiwan. Okey. <Okay. laughs> Kepupusan flora dan fauna. Tadi kemusnahan. Habitat. Ah. Habitat ni tempat tinggal. Ya. Mm -mm. Kepupusan flora. Flora dan fauna tu yang musnah. Tadi tempat tinggi ada je. Ini Dia semua tak habis. Lagi. Ini semua habis. Ah, so, kita bagi kemusnahan habitat flora betul. Kemusnahan habitat fauna betul. Mm -hmm. Kepupusan flora dan fauna. Betul. Dia buat sekali. Dia gabungkan. Aha. Betul? Yang ni dia asing kan? Aha. Yang ni dia gabung. Kalau dia gabung, dapat dua markah. Aha. Kalau dia buat satu, dapat satu-satu. Okay. Ah, so, kita ringkaskan jawapan tadi. Kemusnahan habitat flora dan fauna. Kepupusan flora dan fauna. Empat dapat. Oh. Oh, dia okay, bukan sekali. kita dia. boleh gabungkan ayat ataupun kita asingkan. So, kalau murid-murid yang dia uh, nampak uh, jimat untuk jimatkan masa, okay, jimatkan uh, untuk menjawab, um, dia gabungkan terus. Kepupusan flora dan fauna. Kemusnahan habitat flora dan fauna. Dah dapat empat markah dah. Dia nak hmm. buat apa? Dia nak tiga. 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 Ditambah lagi satu. Berlakunya pencemaran udara okay. atau jerbu. Hmm. Ditambah satu lagi kehilangan nyawa. Tapi salah. Kehilangan hmm. nyawa ni jawapan dia salah. Hmm. Sebab apa salah? Sebab. Sebabnya. Krik-krik. Ha, jarang jarang okay, berlaku. Okay. Bukan. Sebab dia tanya terhadap oh, alam sekitar. sekitar. Ah. Dia bagi Kekilang. kepada... Manusia. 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 So itu yang calon-calon kena perhatikan. Sebab jalan geografi dia ada kesan dua kesan terhadap manusia dan terhadap alam sekitar. sekitar. Tolong perhatikan betul-betul soalan yang sama ada dia mahukan geografi kesan itu terhadap alam sekitar atau Ataupun kesan ter kepada manusia. Ah, ha, so kena perhatikan. Ada juga soalan dia boleh keluarkan terhadap alam sekitar dan manusia. Ah. Boleh juga Ada gabungkan soalan So barulah boleh jawab yang bawah sekali yes, tu Yes Barulah kesemua jawapan ini betul mm -hmm. Alright Okay So Ada soalan So far so good teacher So Disha. far so good Saya harap begitu juga calon di rumah Okay hmm. Kalau ada soalan Boleh kemukakan Kat mana lah Nanti kita akan beritahu. Okey. kita akan beritahu. Kemukakan di mana. Cikgu okay. macam cara cakap sendiri. Cikgu buat cara cakap sendiri. Serutuk yeah. okay. empat markah. Okey. Serutuk empat markah. Marka. Okay, marka. Tadi satu dah. Dua dah. Tiga Dua dah. Empat ni ya. Eh? Tiga. Tiga dah cikgu. Eh dah. Tadi? Eh. Ah. Dah. Empat pula. Oh. Empat. empat. pula. Ha, sabar lah. Okay. Jelaskan <laughs> potensi kawasan dalam foto terhadap penduduk, penduduk. sekitar. kita highlight dulu cepat-cepat. Penduduk sekitar. Ya, penduduk sekitar. Maksud, hmm. Tadi dia gunung berapi tak? Lah. Ya. Ha, cerita gunung berapi je hari ini. Ha, cerita gunung berapi je. Tak nak cerita benda lain. Okay. okay. Dia empat markah. Hmm. Kalau empat markah, kita boleh jawab. Le, kena jawab lebih daripada empat. Jangan kurang pada empat Sebab satu jawapan, satu markah hmm. Okey okay, Satu jawapan, satu markah. markah Dan pastikan kalau jawapan untuk soalan struktur Menggunakan ayat yang lengkap Ayat hmm. lengkap lah Menjadi lokasi tumpuan pelancong Tak payah panjang-panjang uh, Biasa kalau dalam kertas dua ni Murid-murid ataupun calon-calon SPM hmm. Okey, calon-calon SPM dia akan rasa um, Macam takut nak jawab kan Nak kena yeah. jawab panjang-panjang So dalam geografi sebenarnya tidaklah panjang macam uh, karangan bahasa Melayu. Melayu. Ha so jawab tapi pastikan jawapan adalah dalam ayat yang lengkap. lengkap. Hmm. Ha tak nak separuh-separuh. Ha tak hmm. ada nak jawab jelaskan potensi kawasan dalam foto satu terhadap penduduk sekitar. Lokasi terjejas. Tulis jawab macam tu je. Ah, Ha ni jelas. Okay menjadi lokasi tumpuan pelancong, pelancong. menggalakkan aktiviti pelancongan. Tak nak tulis pertanian. Ah. Ha, ah, potensi di pelancong, uh -huh. pelancongan. Hmm. Uh hmm. -huh. Uh -huh. Ah, kadang-kadang murid dia calon-calon dia mungkin nak cepat. Okey, uh -huh. dia tulis uh, satu patah perkataannya. Dia kena tulis dalam ayat yang lengkap uh -huh. tapi tak semestinya ayat itu ayat yang panjang. Ha. So bekalan sumber tenaga kinetik masukkan wajah bajukan ini jawab 1 2 3 4 5 dia nak 4 markah saja. So kat sini semua betul dapat 5 tapi maksimum 4 markah. Markah adalah 4 sahaja. So tu tak rugi sebenarnya untuk kita hmm. beri jawapan lebih kerana kalau sekiranya salah satu jawapan yang kita berikan itu hmm. salah dia dah boleh cover dah. Cikgu dah tahu tak Aa. apa yang rugi sebenarnya cikgu? Ya, yeah, apakah terasa rugi itu? Ruginya kita kena berhenti rehat dulu cikgu sebab ah, ilmu kita nak sambung tapi kena rehat pula. Tak apa tak apa. apa. Mm. Alright, kita akan sambung selepas sini tapi ingat amalkan penjarak sosial, sentiasa basuh tangan dan juga itu dia. Orang <laughs> <laughs> right. semua tahu apa nak buat <laughs> ya. <yeah>. Ha, uh, <laughs> jadi selepas sini semua yang dalam road to success SPM 2020. 2020. We'll be right back. <laughs> Awak janganlah duduk seorang diri macam tu. Jadikan PKP ini peluang untuk rapatkan balik hubungan. Telefon kawan-kawan, tanya khabar. Kalau ada masalah, jangan pendam. Kongsikan, minta bantuan. Kesihatan mental juga sangat penting untuk kita jaga tambah lagi dengan situasi COVID-19 ini. Amalkan 3W, wash, wear and warn dan elakkan 3S tempat sesak, kawasan sempit dan sembang dekat-dekat. Kekalkan kecergasan dan jaga kesihatan anda. Sama-sama, kita jaga kita. Budayakan normal baharu, bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Selamat bertemu kembali bersama dengan saya Sisi Iman dan juga saya Akmal Nazri dalam, dalam Road to, to Success, Success SPM 2020. 2020. Mm -hmm. Alright, Tadi kita pun dah belajar sedikit-sedikit mengenai struktur soalan mm -hmm. bagi kertas geografi kertas dua ini. Mm -hmm. Cikgu kita tahu empat markah kena jawab lebih, lebih. daripada Jangan empat. Jangan kurang daripada empat. Ha, adakah cikgu? mempunyai ha. soalan struktur lima markah pula cikgu? Okey kita teruskan, kita tengok okay, okay, apakah bentuk cik. soalan. Okey minta yeah. tolong. Okay, ha. Bagus anak Okey okey esei empat markah tadi struktur. Yep. Ini esei. Yes. Tapi esay pun jawapan lebih kurang macam struktur mm -hmm. tetapi ayat dia sedikit panjang bukan macam karangan. Mm -hmm. okay. Saya tentang mungkin ada budak jawab di karangan panjang-panjang tapi saya nak bagi uh, fokus kepada murid-murid SPM, calon-calon SPM 2020 mm -hmm. boleh nak jawab dalam bentuk perenggan tapi tidak terlalu panjang kerana kalau panjang sangat takut terbabas. Baik. Panjang apa maksud terbabas? Diulang benda yang sama, oh. berulang-ulang ah. sebab calon-calon akan cuba menghurai Bila yep. cuba menghurai dia tak perasan dia dah ulang perkara yang sama. Yeah. So saya galakkan jawab dalam bentuk point tetapi menggunakan ayat yang lengkap sedikit panjang. Tadi hmm. macam ni kena jawab cikgu? Yes, jawab macam ni. Hanya je. point saja. Eh? Yes, hanya point walaupun dia oh, essay. Okay. Uh, ah, yeah. tapi mesti ayat yang lengkap lah. Mm -hmm. Ayat yang lengkap. Okay, kita oh, saya ada okay. tunjuk ayat kejap lagi, ayat yang lengkap nampak ringkas saja mm -hmm. tapi itu ayat yang lengkap dan sedikit panjang okey ha okay. so kita tengok uh, esei 4 markah dia nak langkah okey gariskan langkah okey untuk meningkatkan jumlah pengeluaran ikan di Malaysia baik okey mula-mula jawab penggunaan teknologi meningkatkan penggunaan teknologi penangkapan ikan mm -hmm. dua benda ni sama mm -hmm. tetapi ini salah Kenapa? Yang ni betul sebab oh. dia ayat yang terlalu ringkas yeah, yeah. Penggunaan teknologi Teknologi mm. apa? Mm -hmm. So kena terang Meningkatkan penggunaan teknologi penangkapan, penangkapan ikan, ikan. Mm -hmm. So ayat tu lengkap Yang kedua dia jawab R&D Terlalu ringkas mm -hmm. yeah. Dia kena jawab lah R tu mm. apa? Research and, and development. development Ataupun dalam bahasa Melayu Penyelidikan dan Pembangunan mm -hmm. ha, Kena jawab penyelidikan dan pembangunan berkaitan apa tentang perikanan perikanan, perikanan. di Malaysia okey penyelidikan dan pembangunan R&D dalam perikanan ni yang betul mm -hmm. yang ni terlalu ringkas. Dia, dia macam tergantung R&D apa kan dia tergantung R&D apa ha. so biasanya murid apa calon-calon SPM okey uh, suka saya nasihatkan calon-calon SPM mm -hmm. jangan jawab terlalu ringkas seolah-olah jawapan itu tergantung dia yeah. tidak ada uh, maksud yang jelas mm -hmm. okey so kena jawab tak perlu huraian panjang-panjang, jawab supaya ia tidak tergantung dan pemeriksa faham apa yang calon-calon SPM hendak kemukakan. Ya, yes. okay. So, dia pergi pada seterusnya mengawal kemasukan nelayan asing ke ke perairan negara. negara. Ini panjanglah. Kalau dia jawab mengawal kemasukan nelayan asing. Mm hmm. Sampai situ aje. Mm -hmm. Pun dah macam tergantung, tergantung juga. Ke mana? Ke mm. perairan negara Melaysalah. Okey, subsidi kerajaan kepada nelayan nelayan terpatan, tempatan, meningkatkan kegiatan perikanan akuakultur dalam sangkar yeah. okey mm ha -hmm. ah, ini jawapan tak tak boleh okay, tips dia jangan jawab terlalu panjang sebab dia akan menyebabkan uh, murid menghurai perkara yang sama mm. akhirnya tidak ada satu pun yang betul so jawab ayat yang lengkap panjang ayat lah yang lengkap kata. lengkap dan maksud yang boleh difahami difahami mm -hmm. ya yeah, itu cara yeah. nak jawab dia okey okey okay, teruskan okey esse enam markah. Mm -hmm. Okey, soalan KBAT. Mhm. Mm ya ni soalan nombor 8, 9, 10, 11 tadi. Yang kena okay, pilih tiga tu kan? Yang pilih tiga tu. Ah okay. ha, yang 20 markah tu. Okey, 4 markah, 6 markah, 4 markah, 6 markah, 20 markah. Mm -hmm. So dia mesti mulakan dengan ayat huraikan. Bila calon-calon jumpa perkataan huraikan, ini adalah soalan KBAT. Mm -hmm. Kebat ini adalah kemahiran berfikir aras, aras tinggi. tinggi yang memerlukan murid-murid jawab dalam sedikit ayat dan huraian yang sedikit panjang yeah. Okey, Saya so, menggunakan teknik APC mm -hmm. A itu apa? P itu perincian C itu contoh, contoh. Ataupun saya selalu guna Fakta, fakta huraian, huraian contoh. contoh Jawapan dia mesti ada fakta mm -hmm. Mesti ada huraian mm -hmm. Mesti ada contoh yeah. Kalau dia bagi fakta saja Huraian tak ada, contoh tak ada Dapat satu markah saja oh ha, cikgu. Ah ha, kalau dia bagi fakta ada huraian ada contoh ada dapat tiga markah. Oh. Ah ha, kalau dia bagi dua fakta bagi dua huraian bagi dua contoh enam. dapat enam Hmm. Ha, so dekat sini biasanya murid-murid dia calon-calon dia mungkin tersikit tergelincir. Sedikit tergelincir, cuma hmm. saya nak ingatkan sekali lagi agar calon-calon berhati-hati untuk Uh, cuba menjawab soalan kebat dengan menggunakan fakta, huraian dan contoh. contoh. Okay, mungkin APC uh, ataupun FHC uh, ni payah nak sebut. Uh -huh. Kalau APC tu senang. A uh -huh. tu apa? Apa halangan dia? Ya. Yeah. okey, P tu perincian apa perincian kepada halangan tu. Uh -huh. Apa contoh halangannya? Uh -huh. uh, okey. okey, saya teruskan. Mhm. Uh -huh. Cara jawapan untuk soalan tadi. Untuk soalan 6 markah kena tulis mukadimah dia kan mm. biasa kalau kita buat karangan kita ada a uh, dia punya pendahuluan tapi yeah. yeah. uh, pendahuluan dalam karangan bahasa Melayu dia ada lima baris ayat mm -hmm. mungkin panjanglah mm -hmm. uh, tapi kalau untuk geografi tulis dia direct daripada soalan yang dikemukakan halangan-halangan yang menjejaskan... perkembangan kegiatan ekonomi perikanan aku kutu titik betul mm -hmm. kat bawah jawablah okey kat bawah jawab carangan jawapan okey mm -hmm. halangan yang pertama ialah kekurangan modal Fakta So, akan dapat F1 kat sini Fakta 1 Modal yang tinggi menyukarkan Penternak menjalankan aktiviti perikanan Modal yang tinggi tadi Modal yang tinggi Menerangkan tentang kekurangan modal tadi Contohnya Kos untuk membina sangkar yang tinggi ha, So, ni ada huraian dia Satu dan contoh. Ada contoh, contoh dia satu. satu. So, dapatlah tiga. Ini je ayat dia. Tak perlu macam karangan. Ah. Oh, tiga markah lah dapat. Ha, tiga markah. Oh, okay. ha, so, kena bagi jawapan yang lain lah. Kena tambah jawapan. So, tak adalah... Uh,

adakah okay. fakta dia adakah huraian dia ada tak dibagi Con contoh. Contoh dia bagi contoh Ah, so mungkin kadang-kadang pemeriksa tak nampak apakah contoh yang cuba disampaikan oleh hmm. calon mm -hmm. okey calon pun tak tahu apa contoh yeah. paling senang sekali tulis mula dengan ayat contohnya ialah oh. ah, boleh lah. boleh boleh kita tulis uh, dalam kita punya jawapan contohnya ialah so mm -hmm. itu menunjukkan bahawa kita cuba menyampaikan contoh kepada mm -hmm. jawapan atau soalan yang dikemukakan. Right. Ha. Okay, okay so, kita terus cadangan jawapan yang ketiga tadi, yang pertama, mm. kedua kan. Okay. Halangan yeah. yang kedua, tadi tiga markah kan? Mm. Halangan yang kedua ialah kekurangan buruh. Terak eh, tak payah nak urah panjang-panjang. Halangan yang pertama, yang kedua ialah kekurangan buruh. Ini fakta. Mm. Yang kedua. Tenaga kerja yang terhad menyukarkan kegiatan perikanan dijalankan. Ya. Yeah. Ha, dapat lagi huraian. Yang kedua. Kebanyakan buruh lebih berminat dengan sektor lain. Contohnya, Contohnya. pembinaan dan perladangan. Dapat contoh yang kedua. <coughs> dapat lagi? Tiga markah. Tiga markah. Mm <coughs> berapa Tak apa dah, Mas? Enam. Apa-apa nama balik Okey, ramai yang angkat tangan tu semua jawab. Enam. Okey, so <coughs> dah dapat enam. So dia bagi tadi uh, soalan enam Maka Dah dapat maka penuh tak? Mm -hmm. dapat. Dah dapat maka penuh fakta dah. Fakta okay? ha, dua. Dah dapat makar penuh. Hurayan dua. Contoh dua. Penuh. Okey. Cadangkan yang keempat ni kita tambahkan lah. Tadi mm. dah dapat maka penuh je. Uh -huh. Okey. Dibagi yang tiga. Sebab apa saya cadangkan calon-calon. Okey. Jawab. Lebih daripada dua. Dua. Maksudnya tiga fakta, tiga hurayan, tiga contoh. Hmm. Dapat sembilan. Mm -hmm. Kita dah selamat dah. Hmm. Kalau anda kata fakta yang pertama tadi terlari ataupun... Tergalincir. Oh. Ha, dia dah boleh cover lah. Yang sama juga ini fakta yang ketiga, mm. Urayan yang ketiga dan contoh yang ketiga. tiga. Dapat lagi tiga, jumlah sekali sembilan. Tapi maksimum markah hanyalah enam. Oh, no. Okay. No. Cikgu apa ini? Cikgu. Ha? Alah, cikgu. Ah, dah. Tak cukup lah ilmu kan. nah, sampai. Saya pun ketar bibir. Cikgu, buka kan? YouTube cikgu lah. Cikgu. Okay, so dapatkan ah. lebih info. Tip dalam perkongsian di channel YouTube saya iaitu itu Mr Fit Channel. Ah boleh PM dekat Telegram menggunakan username Mr 3 M R F I T. Ah, ah okey M R F I T. Mm -hmm. Ya. Anas itu perkongsian saya. Ah okey untuk calon-calon SPM 2020. Wah, wow, cikgu bukan macam tu. 2020. cikgu. Saya ada satu soalan oh, saya pasti okay. mewakililah calon-calon mm. SPM yang akan mengambil subjek ini kan. Okay. Selalunya kan, apa kesalahan-kesalahan yang sering dilakukan oleh calon-calon okay, ini dalam yang paling, kertas dua? Kesalahan paling utama. Mm. Tidak menjawab. Dia biar mm -hmm. kosong. Biar kosong. Mm -hmm. Bila oh. biar kosong, kita tak boleh nak bagi apa pun dekat dia. Mm -hmm. Tapi kalau dia tulis sesuatu mungkin ada sesuatu yang ditulis itu kena dengan soalan yang dikemukakan. So kita boleh bagi markah. Hmm. Ah so secara-cara kebanyakan yang tu dia terus tak nak jawab. Hmm. Tak nak hmm. buat hmm. graf tak nak buat, ah hmm. catapai tak nak buat. soalan tak nak jawab, biarkan kosong okay? Mungkin kekosongan tu seronok pada dia. So hmm. elakkan saya yakin hmm. calon-calon SPM 2020 hmm. di rumah, di luar sana kekal semangat kekal bertenaga untuk menghadapi cabaran dan peperiksaan SPM pada bulan depan. Mm. Ya, ha, bulan ya, berapa depan minggu, depan. minggu lagi lah. Berapa minggu, minggu, saja lagi. Cikgu, Cikgu lagi. saya pun ada soalan mm. juga. Cikgu, macam kalau kita nak ambil uh, paper geografi okay, kan? Nak, nak ambil. Untuk SPM ni, okay. adakah cukup kita uh -huh. menjadikan buku teks geografi tu uh. Uh, sebagai rujukan atau kita kena beli juga buku-buku buku, okay. buku yang lain. lain nah. Buku lain. okay, buku lain yang dihasilkan yeah. banyak kalau kita tengok kat pasar dekat kedai-kedai buku banyak buku yeah. dijual kan. Okey, buku yang dipasarkan mesti berpandukan buku teks. Oh. Sebab buku teks adalah kitab utama <coughs> <coughs> untuk <Yeah>. subjek. So <coughs> <coughs> kalau buku latihan dan sebagainya itu, dia mesti bina berpandukan buku teks sebab mm. buku teks adalah keluaran daripada Kementerian Pendidikan Malaysia mm -hmm. yang mengikut dokumen standard kurikulum dia. Oh. Mm. Ha so okay. Okay. mungkin ada di luar sana mungkin nak perlukan bahan bacaan tambahan. Mm -hmm. ha, Okey yeah. boleh beli tetapi bijak dalam membuat pemilihan buku mana yang mm. lebih bagus. Tapi sebenarnya ha. buku teks pun dah cukup. Dah cukup. Mm. Tapi, ha. tak salah untuk menambahkan tak lagi. Tak salah lah. untuk tambah. Hmm. Cuma, jangan terlalu beli buku yang tebal. Kerana buku hmm. yang terlalu tebal boleh menyebabkan kita rasa macam sukar. sukar. Ha, banyak hmm. nak kena baca kan banyak, semua kan. Dia banyak jadi orang, pressure ha, pula. Pressure pula. So, Apatah lagi dengan situasi so sekarang, ha. jangan tambah pressure kita. Tapi, okay. cikgu, saya pasti ini adalah soalan uh, favourite lah datang okay. daripada murid-murid okay. kan. Cikgu, agak-agak tahun ini apalah topik akan masuk, cikgu? Okay. Hmm. Apa topik yang akan masuk? Okey. Fokus kepada apa yang anda pelajari. Kerana apa yang cikgu-cikgu mm -hmm. cikgu ajar anda itu akan keluar dalam periksaan. Yeah. Okay, sebab tidak ada, ada yeah. seorang pun tahu apa topik yang keluar. Mm -hmm. Tapi topik mesti merangkumi apa yang telah dipelajari oleh murid-murid. So, terus kekal fokus. Saya yakin guru-guru uh, membekalkan latihan nota dan sebagainya yang cukup untuk murid-murid. Cuma perlukan murid-murid lebih bersemangat untuk mengulang kajinya uh -huh. semula. Mm ha, mengulang Cikgu, kajinya semula. Nak tanya juga lah. Ha. Topik tingkatan uh. empat tahun ni uh. banyak tak masuk? Topik tingkatan empat orang uh. kena. Tingkatan empat tahun ni. Uh. Tahun, ni uh. tahun ni, tahun ni. Untuk tak yang, tahu, untuk akan yang datang lah SPM 2020. Ha. Okey, SPM 2020, 2020 ni. Dia akan ha. Uh. gabungkan tingkatan empat dan lima. Oh, cikgu oh. ni memanglah. Tak, lah tak lah lah eh. 50, 50 ke, 60, tahu sama ada dia, dia lima puluh lima puluh ke enam puluh empat puluh ke. tak tahu. Tak tahu. Kalau saya tahu, saya tak tahulah. Ha. Okey, cikgu. Kata-kata akhir okay, kata -kata kepada calon-calon SPM. Di untuk calon-calon SPM 2020, uh, terutama bagi mata pelajaran geografi, mm -hmm. uh, Apa kekalkan fokus. Uh, kami guru-guru okay, di seluruh negara, cuba untuk memberi bahan-bahan, uh, perkongsian dan sebagainya untuk membantu anda di rumah sana. Kekal di rumah dan teruskan fokus untuk menghadapi SPM 2020. 20. 20. Baiklah cikgu Kita hey. terima kasih banyak-banyak kerana sudi Sama -sama. bersama dengan kami. Hmm. Ah, rasanya anak-anak hmm. murid ataupun rakan-rakan kita dekat rumah tu semua macam dah uh, bersemangat nak ambil uh, buku geografi ni. Yep. Jadi uh, kita nak tahu selepas ini nanti uh, mm. apa uh, kita akan ada subjek apa agaknya dan guru siapakah? Guru siapa? Jadi jangan lupa saksikan nanti ya. Mm. Ah, episod yang akan datang tapi, tapi sebelum ingat. tu kita nak ingatkan. Yep. Yeah. Jangan lupa cuci tangan, mm. sanitise selalu kerana COVID masih lagi ada di sekeliling kita Dan sekeliling keluar tu jangan lupa Kita mm. punya best friend Penutup muka Jadi <laughs> ya. kita right. jumpa pada episod akan datang mm. Saya Sisi Iman Dan saya Iman Azri Terima kasih Assalamualaikum Bye.